Assalamualaikum dan salam sejahtera pendengar Radio Anur yang saya kasihi. Terima kasih kerana sudi bersama saya pada hari ini dalam satu topik yang sangat dekat dengan masyarakat kita. Pusaka tidak bertuan, siapa punya? Kita selalu dengar banyak kisah tanah terbiar, rumah tidak terjual, akaun bank beku bertahun-tahun. Semuanya kerana harta pusaka tidak diurus. Tapi kenapa perkara ini berlaku dan siapa yang bertanggungjawab? Realitinya, inilah yang terjadi di antara masyarakat kita. Anggaran lebih 100 bilion harta pusaka tidak dituntut di Malaysia ni. Itu bukan jumlah yang kecil tuan-tuan dan puan-puan. jadi ini adalah harta pusaka orang yang telah meninggal dunia tapi warisnya tidak buat apa-apa, tidak membuat sebarang permohonan pusaka. Kenapa jadi begitu? Pertama, tiada perancangan yang khusus semasa hidup. Ramai beranggapan nantilah dah tua baru fikir. Anak-anak kan ada lagi, pandailah anak-anak urus. Tapi, dia tak sedar. Bila telah kita tiada, telah meninggal dunia, waris pula tak tahu nak mula macam mana. Macam mana nak baca geran, nak cari geran tu, tanah di mana, akaun bank di mana? Semuanya tak kapai apa Kedua, kekeliruan tentang proses pusaka. Ramai yang tak tahu bahawa untuk urus harta pusaka si mati, mereka perlu mohon di tiga platform di Malaysia ni. Yang pertama, Amanah Raya Berhad untuk harta yang di bawah RM600,000. Harta apa tuan-tuan? Harta alih. Harta alih ini adalah yang melibatkan bank, akaun bank ataupun kereta, emas dan sebagainya. Ha, harta yang boleh dialihkanlah senang cerita. Dan kemudian yang kedua di Pejabat Pembahagian Pusaka. Dulu kita sebut pusaka kecil. Ha sekarang nama barunya Pejabat Pembahagian Pusaka. Ha, untuk harta alih yang saya sebutkan tadi dan harta tak alih iaitu rumah dan tanah. Untuk di bawah nilai 5 juta. Ini berdasarkan pindaan terkini ha, iaitu Akta Harta Pusaka Kecil pindaan 2022. Dan yang ketiga, Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi ni boleh mohon untuk harta pusaka yang ada wasiat ataupun tidak berwasiat. Okey. Jadi disebabkan itulah saya rasa ada di antara prosedur ini dirasakan rumit. Jadi dibiarkan begitu saja harta pusaka tersebut. Ada kes baru-baru ni kalau saya boleh kongsikan pada para pendengar. Si mati ini meninggal pada tahun 1988. Sampai ke hari ini, tahun 2025 masih tiada permohonan dibuat di mana-mana institusi. Jadi ahli waris datang jumpa kami di Iqbal Salam Associates. Kami bantu untuk identify siapa waris yang layak. Bila siasat, kita tengok waris-warisnya dah berlapis-lapis. Lepas ayah meninggal, ibu pula, kakak yang pertama, abang yang kedua, bersambung-sambung. Sampailah 19 lapis. Banyak tu tuan-tuan dan puan-puan. Terlebih lagi ahli waris yang kita dah tak hubungi, dah tak kontak nak mencari dokumen, nak mencari, nak nak kontak untuk dapatkan kerjasama sangat sukar dan susah, ya. Okey, jadi bila kita tanya harta pusaka yang tidak bertuan siapa punya? Jawapannya mudah. Ha. Pusaka itu milik mereka yang berhak tetapi kalau tidak diuruskan ianya tidak bertuan. Lama-lama harta itu tidak memberi manfaat kepada sesiapa. Sedih kan? Sebab tu penting untuk kita ambil tahu. Jangan tunggu sampai ada isu, gaduh adik-beradik -adik ataupun harta beku bertahun-tahun. Kalau ada harta pusaka, cepat-cepat panggil semua ahli keluarga berkumpul, bincang macam mana nak bahagikan harta pusaka. Ha, mungkin kita kena keluar daripada stigma selalu orang kata baru meninggal takkanlah nak bincang sekarang. Ha. Inilah keperluannya sekarang. Jadi, macam mana nak merancang dan menguruskan harta pusaka? Kita sambung pada episod seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.